work terbang atas langit. Tapi jangan takut jatuh bila nak mula mendarat. Rich work got your back, bekalah semangat. Bekalah semangat, bekalah semangat. Rich work got your back, bekalah semangat. Bekalah semangat. Rich work got your back, bekalah semangat. Hai, assalamualaikum, selamat petang puan. Salam, petang. Apa khabar, sihat eh? Alhamdulillah, sihat. Alright, okay. So, kita akan bermula sebentar lagi. Okay. Ready, good luck puan eh. Thank you. Assalamualaikum. Salam. Hai Dok. Baik, alhamdulillah. Sihat Dok? Alhamdulillah. Okay, jom kita start, Anum. Untuk sales update, so far daripada Januari sampai hari ini kita dah sale dah 1.1 million Dok. Oh, dah almost macam tahun lepas lah. Last year 1.4. Pagi okay. Tadi sikit lagi alhamdulillah. Masa PKP, alhamdulillah kita boleh manage. Lepas tu kita break record masa PKP alhamdulillah. Just nak share win dengan Dok. Okay, share good news lah dulu. Good news tu actually dah share dah tu, tapi nak cakap personally dengan Dok. Saya dapat beli rumah yang 1.1 million tu Dok. Alhamdulillah. Saya sebenarnya tak sangka Dok. So, sebenarnya saya rasa macam mimpi sebab saya tak sangka saya akan boleh beli rumah tu. Sebab saya sebelum ni pun sewa rumah flat je Dok. So sebab saya nak terima kasih banyak-banyak dengan Dok, dengan Rishua. Setelah saya kenal Rishua, banyak sangat yang berubah untuk diri saya, untuk family, business especially. So ni tahun kedua saya Titan. And saya masuk kenal Rishua masa tahun 2018, sales saya hanya 300,000 je tau. 300,000 setahun. And then masa tu saya terus sign up Elite Mentoring dengan Tuan Hafiz setahun. Lepas tu saya masuk Spire 2 minggu dan saya rasa macam saya nak lagi dekat, senang nak direct dengan Dok and masuk Titan. Alhamdulillah. Thank you Dok, terima saya juga. Okay, so amazing tengok progress awak, journey awak. Alhamdulillah, thank you Dok. Banyak Dok sangat membantu saya. Dan yang penting new environment, new energy ataupun dia sebenarnya penting environment. Kalau semua orang happy, buat kerja happy, energy dia bagus. Kalau ada yang negatif ke apa, dia merosakkan energy. Betul tak? Dia campur antara dua lah. Dia macam ayam dengan telur lah. Dan nak ambil dropship ke nak ni. Tapi kena solve lah isu ni. Kena solve isu ni. Okay? Boleh. Terima kasih Dok. Okay. Jumpa di ICM. Okay, Dok, biar macam satu Dok. Boleh. Thank you Dok. Alright, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terbang atas langit, tapi jangan takut jatuh bila nak mula mendarat. Rich work got your back, bekalah semangat. Bekalah semangat, bekalah semangat. Rich work got your back, bekalah semangat. Bekalah semangat. Rich work got your back, bekalah semangat.